Beralih ke perkembangan badminton, bekas juara seluruh England 2003 Hafiz Hashim mahu pelantikan Morton Frost selaku pengarah teknikal Persatuan Badminton Malaysia BAM yang baru berbaloi sejajar dengan nilai wang yang dikeluarkan. Bayaran untuk mendapatkan khidmat legenda Denmark itu dilaporkan mencecah sekitar RM100,000 dan keseluruhan dana itu bakal disalur melalui Majlis Sukan Negara MSN. Hafiz tidak berselindung apabila mengakui tugas berat bakal menanti Frost yang pernah bersama BAM sekitar tahun 1997 sehingga tahun 2000. Hanya pengalaman luas Frost akan menjadi taruhan untuk membantu BAM daripada segi perancangan masa panjang dan juga pendek. Saya harap walaupun amount tu kecil ataupun besar, saya harap sesuatu yang berbaloi lah untuk kita bawa Morton Frost untuk melatih dan untuk melatih pemain-pemain Malaysia untuk menjadi seorang pemain handalan dunia kan. So saya harap wang yang dikeluarkan tu berbaloi dengan apa yang kita belanjakan kan. Tugas utama Frost sudah semestinya mengenal pasti pelapis yang mampu menggantikan Datuk Lee Chong Wei satu hari nanti. Pemain-pemain yang sedia ada ni harus bersikap profesional lah untuk menaikkan mutu pemain sendiri di samping jurulatih-jurulatih yang ada untuk membantu di belakang. Frost bermula sebagai pemain kebangsaan Denmark yang berjaya kekal di ranking 3 teratas dunia dalam tempoh 12 tahun kerjayanya. Frost kemudian meneruskan legasi selaku jurulatih Denmark dengan rekod pencapaian menakjubkan termasuk emas Sukan Olimpik 1996.